Ya, yeah, Ya Yang Mohamad Taipin. Terima kasih Datuk Seri dan Pertua Terlebih dahulu izinkan saya mengucapkan ribuan terima kasih kerana membenarkan saya bangun untuk merapak sembah dan menjunjung kasih untuk bahas tetah Duli Mahamulia Maha Mulia Seri Patuka Baginda yang dipertuang agung sempena pembukaan sesi penggal ke-5 sesi pertama Dewan Yang Mulia ini. Dewan Yang Pertua, negara kita dalam sedang dalam krisis. Dalam masa kesuntukan ini saya ingin membangkitkan lapan perkara yang penting, kepentingan awam dan juga mem mem mempunyai kepentingan yang amat kepada negara kita. Yang pertama adalah kejatuhan ringgit. Tuan di petua dalam beberapa tahun ini nilai mata wang kita telah merosok secara ketara. Pada tahun 2015 kejatuhan ringgit menjadikan mata wang ringgit adalah mata wang yang mengalami kejatuhan yang paling teruk di seluruh benua Asia. Jika dibandingkan dengan negara-negara lain adalah amat penting sekali. Mengapa ringgit jatuh? Faktor utamanya adalah kehilangan keyakinan pelabur. Mengapa pelabur hilang keyakinan? Antara sebab utama bukan sahaja skandal raksasa, the monstrous scandal 1MDB. Sebenarnya yang lebih penting, petang ini saya ingin memberikan satu amaran ataupun a wake up call kepada ke kerajaan. Negara kita sedang dalam krisis dan menghadapi kemungkinan akan diserang oleh pengangkat kewangan sedunia. Tuan Di Pertua, mengapa? Kerana dari segi fundamentalnya, result negara kita semakin merosot berbanding dengan hutang negara jangka masa pendek. Di depan mata kita, faktanya adalah result negara kita setakat 28 hari bulan Februari tahun ini hanyalah 108.91 bilion. Sedangkan hutang negara jangka masa pendek adalah sebanyak 132.8 bilion ringgit. Dengan kata lain sebenarnya negara kita sedang berada di keadaan defisit untuk membayar hutang. Kerana jumlah defisit bayar hutang ini sebanyak 23.27 bilion. Ini bermaksud jumlah rizab ataupun aset Bank Negara Malaysia tidak cukup untuk menampung liability hutang jangka masa pendek. Ini bermaksud negara kita sedang menghadapi risiko yang tinggi. Sekiranya ada penyangka kewangan, mengambil kesempatan untuk menyerang sistem kewangan kita, negara kita akan terjerumus ke kancah krisis dan kemusnahan. Malaysia adalah satu negara jika yeah. dibandingkan dengan negara-negara ASEAN lain. Yang yeah, rakan-rakan ASEAN Mama. lain. Rompin. Nanti masa kesutukan. Masa, jika dibandingkan negara-negara ASEAN yang lain, saya bagikan contoh romping sebagai pengurusi uh, PAC, result negara kita Malaysia, defisit 223.2 bilion. Negara Thai, negara Thailand di mana jumlah defisitnya result adalah 163.3 bilion. Tetapi hutang jangka masa pendek mereka hanya 67.1 bilion. Dengan kata lain, mereka mempunyai lebihan 962 bilion. Jika dibandingkan dengan negara Indonesia, result mereka adalah 1343 bilion. Tetapi hutang jangka masa pendek mereka adalah RM57.94 bilion. Iaitu mereka mempunyai, Indonesia mempunyai lebihan 7645 bilion. Jika kita dibandingkan dengan Filipin, Filipin resultnya adalah 865.1 bilion USD. Dan jumlah hutang jangka masa pendek adalah 21.5 bilion USD. Mempunyai lebihan 649.7 bilion USD. Dengan kata lain, jika dibandingkan dengan Thailand, Indonesia dan Filipina. Malaysia adalah satu-satu negara yang yes, kini menghadapi keadaan di mana rizab tidak cukup untuk menampung hutang liability jangka masa pendek. Dari segi penumbuhan rizab negara, kita juga berada di keadaan yang ketinggalan amat jauh sekali. Tak payah banding dengan negara maju, kita banding dengan rakan-rakan ASEAN yang dulu Malaysia mendahului, kini kita semakin ketinggalan, semakin merosot di bawah kan? yang Muhammad, Muhammad Pekan. Kita bandingkan di depan mata kita Result Indonesia Bertambah dalam tempoh 2008 hingga tahun ini Pertambahannya 160% Negara Filipina Pertambahan resultnya 130% Negara Thailand Pertambahannya 47% Tetapi Malaysia Pertambahannya berapa? 19% sahaja. Taiping ini bagi kita fakta kita salah ini Taipei. dari segi pertambahan hutang. Tapi bagi fakta salah ini, saya minta penjelasan. Mana di Filipina ada riset sampai 659 bilion. Okey, okey. Nah ini. Ha, ah ini fakta salah. Saya minta tanya balik. Ini misleading. Fakta ini semuanya salah. dalam bank dunia. Jika tak. tidak percaya, boleh baca. 659 bilion. Yeah, Lebih Mr. besar boleh ke India. India. Negara luar typing. Typing. Kal jangan misli ada dewan. dewan. Ini hanya cuma Jangan nak. misli ada dewan. Saya ini minta timbalan nah, speaker saya nak typing misli di dewan. Tuan, petua saya minta. Saya standing order. Yelah, Salah saya Sikap Barisan Nasional yang berapa hutang negara dalam tolong unta ni yang yang dalam negeri dengan hutang, luar negara kalau di Thailand kalau kita terima ah, ini saya tak betul ni tapi saya tak mereka yang takut saya dengar, tak takut kebenaran. tapi ini, kalau, kalau misiding dengan dewan kita tak boleh terima apa sikap sebab Taiping mesiding de dewan mana boleh Filipina ada sampai GDP nak uh, si bandar nama 79 bilion US dollar? Ya. Mana? Yeah. Okey, okay, boleh Buktikan. Boleh duduk. Buktikan. Kalau okay, tidak, tarik balik. Boleh. Tengok saya tidak minta tengah. tarik balik sebab Taiping misleading the Dewan. Yang dipertua, yang, di, yeah. yang dipertua, yeah. tolong bagi yeah. masa. Tarik yeah. lah. balik. Kerana ini kaki kacau yang ada. Saya tak kacau, awak cakap bohong. Okay. Boleh duduk. Apabila kamu cakap saya bohong, ah, cakap betul -betul. cerminkanlah diri sama. sendiri dulu. Kalau betul, Siapa tema, Jangan ma, jangan misleading. Jangan nak misleading. Landau the people, you give the wrong dunia. Apa enam bilion Dia tutup banyak 689 bilion Saya tak bilion Saya tak bilion Saya tak bilion Saya bilion itu buktikan. yang tak faham Buktikan 679 bilion dari 1 bilion Salah ni saya, saya minta tarik balik, balik. Jauh, kita. Inilah dia cakap Saya minta tak nak Tolak UMNO Tolak PN Saya minta tarik balik Dan Petua Saya teruskan Tak payah peduli Sikap macam mana balik You salah Dari segi pertambahan hutang Dengar dulu Dari segi pertambahan hutang kita Jangan masa pendek dalam tempoh 2008 hingga 2017. Itu semua boleh dapat daripada laporan Bank Dunia. Malaysia, pertambahan hutang perjangka masa pendek. Paling teruk jika dibandingkan negara-negara ASEAN seperti Indonesia, Thailand dan Filipina. Dengar, dengar dulu. Nah, Masa tapi siap, tak, siap, fakta ya? tai tai bing, bing, saya fakta itu salah. Pahamnya, dateng. Saya minta nak dengar, 600. tapi saya minta kari balik fakta in tadi. Misleading. Sembilan puluh oh, enam. Dateng, misleading. Banding dengan saya, saya minta kari balik. Inilah dia sikapnya. Saya okay. boleh dengar, okay. tapi lu cakap betul tarik balik. Okay. Tutup, kari balik. Tarik balik. Okay. Tengok. Muhammad, ya tengok. Kari balik sebab dia salah ni. Nasila, Taipei. Ya. Terima kasih speaker yang bijak sana dan budiman. Ha, inilah perbezaan yang sebab tu Dato' Sri dipilih sebagai timbalan speaker. Ha, ini beza dia. Ada standard tak macam itu. Tak ada kualiti Datuk Dato' Dato' Di depan mata kita, pertambahan hutang negara kita. Boleh saya, Pada jangka boleh saya pendek, tanya soalan, Malaysia, pendelasan. Tak payah, tak payah. Mohon Pada penjelasan. Malaysia peningkatannya tiga kali ganda lebih kurang. Indonesia 96%. Thailand 52%. Filipina 49%. Ini bermaksud Pertambahan hutang kita semakin membimbangkan Tetapi result kita tidak meningkat Semua di depan mata kita adalah fakta rasmi Yang kita dapat daripada bank dunia Tuan Ibu Tua, maka disyorkan Sekiranya bagaimana kita nak mengembalikan keyakinan pelabur Pertama, saya rasa yang penting adalah laporan audit berkenaan dengan 1MDB Perlu dibentang di Dewan Yang Mulia ini dan kemudian dibahaskan Malaysia telah menjadi bahan ketawa sedunia apabila laporan audit dijadikan rahsia rasmi. Saya rasa tidak ada negara lain jika nak jadikan rahsia rasmi apa hal nak audit. Jika nak audit mengapa jadikan OSA? Inilah dia sebabnya patutlah nak kembalikan keyakinan pelabur laporan audit 1MDB mesti dibentangkan di dewan ini dibahas dan untuk mencari kebenaran. Yang kedua dulu kita ada bank itu bank bumi financial scandal. BMF. Dulu kita ada Tan Sri Ahmad Nordin sebagai ketua audit negara. Pada tahun 1986, BMF adalah skandal terbesar di negara kita. Tetapi laporan audit BMF Bank Bumi Putra Finance dikemukakan di Dewan Yang Mulia ini dibahas dan dikemenian mereka yang salah dihadap ke muka pengadilan. Yang kedua cadangan saya. Mengikut titah tuanku, Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda yang dipertuan agung. Mereka yang terlibat dalam rasuah tanpa mengira kedudukan. Haruslah dihadap ke muka pengadilan termasuk MO1. Mengapa? Ini adalah pihak, saya rasa ini adalah satu cara, satu-satu oh, mekanisme untuk menggambalikan imej dan integriti negara kita. Ketiga, sebenarnya duit berbilion termasuk US 3.5 bilion yang telah disebut oleh Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat di dalam kes Kleptokapsi ini Recovery Initiative patut dituntut dan dibayar balik kepada negara kita. Ini adalah duit rakyat kita. Ini bukannya mereka yang curi, yang rompak dan jadi penyanggap patut dihadap ke muka pengadilan. Kita tidak boleh terus berada mengambil sikap burung unta simpan juga ke kepala sorok kepada dalam pasir dan berpura-pura seolahnya tidak ada apa-apa yang berlaku. Tuan di petua seterusnya saya ingin membangkitkan tentang isu pelantikan jawatan utama dalam kerajaan. Mengikut artikel 105 Perlembagaan Persekutuan di mana pelantikan jawatan utama kerajaan wajib mencerminkan integriti, profesional dan sikap berkecuali. Ini adalah amat penting. Saya ingin sentuh tentang pelantikan Ketua Audit Negara yang baru ini. Artikel 105 dan juga section 9 dalam Akta Audit 1957 Akta 62. Mengkehendaki Ketua Audit Negara ini mempunyai kelayakan perakaunan dan kewangan. Dan kedua dia mesti bersikap secara profesional berkecuali dan juga penuh integriti. Ini adalah the statutory requirement Tetapi di depan mata kita Saya ingin bertanya kepada Dewan ini Adakah Ketua Audit Negara yang baru Tan Sri Dr. Madina Sebenarnya merupakan ahli UMNO Di mana nombor keahliannya 00609684 Saya nak tadi Menteri Kewangan dan Perdana Menteri jawab Adakah dia merupakan ahli UMNO Jika dia adalah ahli UMNO Bagaimana beliau dapat ha, bersikap berkecuali ini melibatkan integriti pelantikan jawatan utama dalam kerajaan. Dan yang kedua, saya difahamkan kelayakannya adalah dalam human resource. Dia tidak pernah menjadi juru audit. Bagaimana seorang yang tidak ada pengalaman dalam bidang kewangan dan perakaunan dan audit boleh dilantik sebagai ketua audit negara? Adakah kita akan panggil seorang mekanik kereta untuk menjadi doktor menjalankan pembedahan? Semestinya tidak. Will you call mechanic to perform operation in hospital? You will not. Dengan izin. Maka bagaimana kita boleh melantik seorang yang tidak ada pengalaman dan kelayakan dalam bidang audit menjadi ketua audit negara? Ini melibatkan isu perlembagaan persekutuan dan integriti seluruh institusi negara ini. Selain daripada itu, saya juga ingin membangkitkan isu yang seterusnya Sebenarnya saya nampak Datuk Seri Timbalan Speaker masuk saya berasa amat uh, berterima kasih dan uh, uh, kerana isu yang, yang akan saya bangkitkan berkaitan dengan Timbalan Speaker juga. Mengapa? Saya rasa adalah sudah sampai masanya di mana negara kita di era globalisasi ini fahaman sempit perkauman tidak ada tempat di tanah air kita yang tercinta ini. Sudah tiba masa selepas kita tunggu 45 tahun. CGO peperiksaan UEC diberikan pengiktirafan sepenuhnya. Saya difahamkan anak kepada Tuan Tan Sri speaker kita belajar di sekolah Independent High School. Anak kepada timbalan speaker yang kita sayangi ini pun juga belajar di sekolah Independent High School. Ini adalah satu pilihan yang tepat dan bijaksana. Supaya mereka dapat menguasai pelbagai bahasa. Saya difahamkan yang berhormat ketiri Dia dipecat kerana memperjuangkan pengiktirafan Hari, hari ini dalam surat khabar dilaporkan Kerana dia bersokong untuk kerajaan mengiktiraf CGO peperiksaan UEC Maka beliau dilucutkan jawatan Tuan di petua UEC adalah persoalan akademik Dia bukan isu politik UEC telah mendapat pengiktirafan lebih 600 buah institusi universiti tersoho di peringkat antarabangsa. Negara China, Taiwan, Singapura memberikan biasiswa kepada pelajar-pelajar UEC. Bakat-bakat kita, moda insan kita semua direbut oleh negara-negara asing. Sedangkan negara kita sendiri yang menjadi negara UEC yang menjalankan peperiksaan United Examination of Certificate tidak mengiktiraf produk sendiri. Petua, DAP telah membangkitkan perkara ini sejak tahun 1970-an Lebih 30 tahun kita memperjuangkan Saya petik kata-kata Alayahan Tan Sri Bekas Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Adinan Satim Beliau pernah kata It is so foolish and stupid for the federal government not to recognize UEC. Sebab itu Sarawak mengiktiraf UEC. Pulau Pinang mengiktiraf UEC. Selangor mengiktiraf UEC. Mengapa kerajaan persekutuan masih lagi bersifat kura-kura lambat-lambat? Yeah. Tuan ini petua. Ini adalah persoalan akademik. Bukan persoalan politik. Cukuplah kita. Demi kepentingan kita, ada kita di depan mata kita ada 80,000 pelajar UEC. 80 ribu ini adalah bakat muda Dan pada abad 21 ini Sama ada negara kita boleh menjadi kompetitif Ia bergantung kepada modal insan Mutu kualiti modal insan yang kita ada Apabila negara lain They know how to appreciate our talent And we chase our talent away What is this? Cukuplah Enough is enough Saya rasa sudah timba masanya UEC bukan saja diiktiraf Ya, Tuan yang dipertua, malahan saya ingin bantikkan peruntukan kepada sekolah sekolah jenis kebangsaan Tamil, sekolah jenis kebangsaan Cina, sekolah menengah jenis kebangsaan. Yang telah bertahun-tahun saya minta maaf saya gunakan perkataan di anak tirikan. Kita bagi satu contoh. Peruntukan SJKC. Apabila di depan kita ATM yang amat berhormat Perdana Menteri umumkan, oh akan berikan 50 juta. Tetapi kita tunggu. Tahun 2015, yang diumum oleh Perdana Menteri, wang tak ada. Lepas kita bangkitkan di Dewan ini, kita diberitahu oleh Menteri, wang kepada SJKC telah digunakan untuk bencana banjir di Kelantan. Pendidikan masa depan negara boleh digunakan untuk ha, bantu mangsa banjir. Maka saya nak tanya, mana dana bangsa banjir? Dan, dan tahun lepas, kejadian yang sama berulang lagi, 50 juta. Sampai hari ini, tahun 2016 tidak diberikan sepenuhnya 50 juta. Dan tahun ini saya nak tanya menteri bila ke 50 juta yang dijanjikan kepada ajkc ini akan dibayar? 2015? Tak ada. 2016 hutang. 2017 mana? Bila mah bayar? Rahsia. Adakah ini lagi menjadi rahsia rasmi? Nah, Tuan yang dipetua, ini pendidikan janganlah kita menganak tiri kat anak-anak pelajar-pelajar kita. Ini adalah bajet yang kita bahas di Dewan yang mulia ini telah diumum dan diluluskan tetapi peruntukan tidak datang. SMJK yang dijanjikan sampai hari ini tak ada juga. Sebab itu saya harap keajanian ini tidak ha, tidak akan diulangi. Seterusnya saya ingin membangkitkan tentang SPA. Tuan Pengerusi, kita setakat ini walaupun negara kita dah merdeka 60 tahun tetapi di depan mata kita masih ada lagi 4 juta rakyat Malaysia yang layak mengundi tapi gagal menjadi pengundi. Yang bomai gelang patah. Dalam satu kenyataan telah katakan, beliau telah memperjuangkan sistem pendaftaran automatik pengundi sejak tahun 1971. Sudah 46 tahun beliau bangkitkan perkara ini. We should have automatic registration of voter. Saya pernah bangkitkan 8 tahun dulu Jawapan yang saya terima Menteri kata yes Negara kita mempunyai teknologi ini Tetapi kerajaan tak mau buat Bazir duit tiap-tiap tahun pergi pasar malam Tiap-tiap hari pergi pasar malam Pasar pagi, pasar rana, pasar raya Untuk buat sistem kempen pendaftaran pengundi Mengapa kita ada sistem online Tidak dibuatkan untuk jimat masa kepada semua Ini saya ada rasa Ini adalah tanggungjawab kerajaan Dulu kita melancarkan cyber jaya. Kita ada e-government, e electronic government. Tetapi sistem pendaftaran online secara otomatik untuk pengundi tak boleh dilaksanakan. Saya minta penjelasan daripada yang berhormat. Seterusnya saya ingin mem membangkitkan tentang isu visa. Korea Utara diiktiraf sebagai rough state. Orang kata negara penyanggat. Tapi negara ha, kerajaan UMNO berikan dia masuk negara kita tanpa visa. Itu saya rasa pelik lah, tak tahu mengapa Tetapi demi kepentingan negara untuk menarik pelancong Saya di sini ini menggesa Wisma Putra, Kementerian Dalam Negeri Memberikan kelonggaran visa kepada pelancong-pelancong khususnya Daripada Hong Kong, Macau, Taiwan dan China These are all the high spending, high spending tourists and, and at this time, kita amat perlukan pendapatan daripada sektor pelancongan Pelancong datang daripada Taiwan harus diberikan kelonggaran boleh tinggal sini 90 hari. China also same. Amerika, Jepun memberikan layanan yang sama kepada pelancong daripada Taiwan 3 bulan. Mengapa Malaysia bagi 1 bulan? Saya rasa ini adalah sudah sampai masanya. We have to be rational. We respect one China policy but at the same time untuk ini tidak menghalang kita untuk menggalakkan menggalakkan dari peningkatan dari segi pelancongan komersial dan juga pembangunan ekonomi. Demi kepentingan rakyat dan semua, saya menjunjung kasih dan amat berterima kasih kepada timbalan speaker ke terhadap masa yang diberikan. Sekian, terima kasih.